Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala imamil muttaqin sayyidil ghurril muhajjalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Para penonton yang dikasihi sekalian, Allah Azza wa Jalla dengan rahmatnya mengurniakan kepada kita orang yang beriman. Setelah mengurniakan kita dengan hidayah Islam, Dia memberikan suatu tali yang menjadi pengikat di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai penduduk bumi, Allah memberikan suatu tali ikatan yang amat ampuh yang menguatkan diri kita dalam berhubung kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dinamakan sebagai doa. Doa artinya seruan, permintaan. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Quran ketika mana seorang sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau kepada Nabi, "Aba'idun rabbuna fanunadi am qaribun fanunaji?" Wahai Rasulullah, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, adakah Tuhan kami ini jauh sampai kami kena serunya dengan kuat, ataupun Tuhan kami ini dekat, kita boleh bermunajat kepadanya? Lalu turunlah firman Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi menjawab kepada sahabat yang bertanya tentang Allah ini. Lalu Allah berfirman di dalam Al-Quran, yang mana ayat ini sangat menarik. Ianya terselit di antara dua ayat tentang puasa. Dua ayat tentang puasa. Ayatnya sangat menarik, iaitu satu ayat yang berada di antara dua ayat puasa, iaitu firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang aku, sahabat ditanya kat Nabi, bila hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang aku, maka jawablah kepadanya, inni qarib. Allah itu sangat dekat dengan hamba-Nya. Jadi kedekatan ini bukan kedekatan fizikal, bukan kedekatan tempat, tetapi Allah sangat dekat dalam mendengar segala rintihan permintaan seorang hamba. Bahkan dalam hadis yang lain menyebutkan, malu seandainya seorang hamba itu berdoa mengangkat tangannya kepada Allah dan Allah tidak memperkenankannya. Maka di sana doa ini sangat besar dalam menghubungkan diri kepada Allah. Allah berfirman dalam ayat yang sama, qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku akan memperkenankan segala seruan permintaan seorang hamba-Ku apabila mereka berdoa kepadaku. Oleh itu hadirin semua, oleh itu para penonton sekalian, maka hendaklah kita jangan berputus asa daripada berdoa kepada Allah. Doa itu sendiri merupakan ibadah, walaupun apa yang kita minta belum dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yakinlah, doa kita pasti akan dimustajabkan oleh Allah dengan cara dan waktu yang diketahui oleh Allah. Kalau tidak di dunia, pahala dan kebaikannya akan digantikan oleh Allah di akhirat nanti. Maka tidak akan rugi orang yang berdoa kepada Allah dengan doa yang bersungguh-sungguh, dengan doa yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Ambillah pelajaran daripada Nabi Allah Zakaria alaihi salam, yang setelah usianya sangat tua, isterinya mandul. Dikatakan sebagian ahli tafsir usianya 75 tahun, ada yang mengatakan 90 tahun lebih. Dia tidak dikurniakan anak, tetapi dia tidak pernah berputus asa. Sehingga kan dia berkata dan berdoa kepada Allah. Dirakamkan di dalam surah Maryam, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada mengkisahkan tentang Nabi Zakaria. Dia berdoa, Rabbi inni wahanal azmu minni washta'ala ar-ra'su syaiba wa lam akum bidu'ai rabbi syaqiyya. Ya Allah, tulang belakangku sudah pun lemah, maknanya tua, dan rambutku telah pun beruban penuh banyak, tetapi aku tidak pernah berputus asa daripada berdoa kepadamu, ya Allah. Ya Allah, berikanlah fahabli min ladunka waliya, berikan kepada aku seorang anak lelaki. Usia yang telah tua, isteri yang mandul, tetapi tidak pernah berputus asa sepanjang masa berdoa dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga akhirnya Allah memperkenankan doa Nabi Allah Zakaria dan dikurniakan kepadanya akan seorang anak bernama Yahya. Maka beginilah tuan-tuan semua, jangan kita merasa lemah daripada berdoa. Mintalah dengan penuh yakin, mintalah kepada Allah. Kalaupun belum diperkenankan oleh Allah, kemungkinan Allah Ta'ala mencintai dan menyukai munajat kita kepadanya, sehingga Allah menangguhkan sedikit waktu untuk diperkenankan kepada kita. Apa yang paling penting, sama ada doa itu mustajab atau tidak mustajab, atau belum dimustajabkan. Yang paling penting, doa itu sudah menjadi satu amal saleh kita yang akan memberatkan timbangan amal saleh kita di akhirat nanti. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.